Dan kita lihat di sini sekarang ni, maknanya kalau UMNO nak jadi Perdana Menteri, maknanya dia kena menang pilihan raya lah. Sekarang masalah tak menang. Tak? Ha, jadi tak ada masalah. UMNO kalau menang pilihan raya mesti jadi Perdana Menteri. Betul lah tu. Tapi kalau tak menang, jadi Perdana Menteri. Kalau dapat 60 kerusi, 80 kerusi, nak jadi Perdana Menteri macam mana? Kan? Tok Mat kata tu betul lah. Jadi makna kalau kita menang pilihan raya, kita kena jadi Perdana Menteri lah. Walaupun dia kata walaupun form dengan koalisi lain, dengan parti-parti lain, UMNO mesti juga jadi PM. Oh, dia cakap. Tapi boleh ke PAS terima, GPS terima, Sarawak terima, itu yang masalahnya. Tak nak? Ha, jadi kita lihatlah maknanya tokoh Perdana Menteri kita siapa kan. Adakah diterima? Jadi kita kena cari tokoh Perdana Menteri yang diterima lah. Macam sekarang ni orang tak lantik pun jadi menteri pun orang tak lantik lah, susah nak terima. Kan? Kita nak minta jadi Perdana Menteri, timbalan pun orang tak bagi. Ha, jadi susah lah kan. Jadi mesti jadi Perdana Menteri tu diterima kan, macam mana kan. Ha, jadi kalau boleh kita nak rakyat terima kita lah. Kan? Kita harap rakyat terima lah. Kan?